Untuk menolak letakkan jawatan beliau sebagai polisi. Yang kedua, perkara yang paling jelas yang kita bincang tadi, bahawa satu membuat keputusan termasuk ahli-ahli parlimen dan satu akan menyokong terus Tuan Mahathir sebagai Perdana Menteri Malaysia. Nah, ini adalah keputusan yang jelas. Yang ketiga, saya nak jelaskan juga di sini bahawa kita membuat penafian sekeras-kerasnya bahawa tidak ada seorang pun daripada ahli parlimen ataupun pimpinan Bersatu yang diwawarkan bahawa keluar daripada Bersatu. Maka kita semua protek dan masih dalam satu barisan dan kita telah memerah mati ini dan kita mengalami apa juga halangan dan rintangan dan saya pasti kita akan dapat menghadapi kemelu ini dengan Datuk, kita nak tahu kenapa ada yang terpunca meletakkan jawatan Tuan Mahathir. Saya tak tahu, mungkin kerana beliau meletak jawatan Perdana Menteri dan juga meletak jawatan. Dan bagaimana, apakah tugas sebenar Bersatu Tua pada Pakatan Harapan? Ini adalah keputusan yang kita buat oleh Presiden sendiri dan mana dalam surat majlis tertinggi juga kita telah berlaku untuk keluar ke Pakatan Harapan. Maka inilah keputusan parti dan kita buat. Kenapa nak buka saya? Kakaklah tak ada lagi. Adakah dibincangkan untuk masuk balik kembali dalam Qatar? Takkan saya dah kata, majlis tertinggi kita buat keputusan supaya Yang Amat Berhormat tu kekal sebagai Perdana Menteri. Itu saja. Adakah ada bincangkan? Ya, itu kita belum bincangkan. Terserah kepada mereka. Kalau mereka mungkin menyokong pun sebagai kena menteri, kita terus mengatakan kepada mereka. Datuk, adakah semua ahli Bersatu setuju dengan kerjasama antara PAS Satu daripada sekarang kita sudah keluar daripada Pakatan Harapan. Dan sekarang ini kita Tun Mahathir menyerahkan kepada Dewan Rakyat untuk menentukan beliau sebagai Perdana Menteri Malaysia. Maka tidak timbul di sini soal UMNO atau PAS atau mana-mana pihak. Ini adalah serah kepada ahli parlimen untuk menyokong tu kekal sebagai Perdana Menteri. Semua ahli Bersatu setuju tak keluar daripada Pakatan Harapan? Ahli Bersatu setuju keluar daripada Pakatan Harapan? Ya, itu keputusan majlis sedikit yang dibuat. Itu masa bersetuju dengan kerjasama UMNO dan PAS?